Cuba tampal saja. Kan, dah. Sambung. Sorry, tadi terputus sekejap. Tadi terputus siaran. Terputus siaran. Okay. So, saya ulang balik. Kepada yang baru menonton. Hari ini tak ada topik khas. Bukanlah tak ada topik khas. Hari ini saya buka untuk sesi soal jawab. Kalau ada siapa yang nak tanya soalan, boleh tanya soalan. And then lepas ni, kita discuss sikit berkenaan toilet train. Sebab ada ramai yang tanya berkenaan toilet train kan? So yang untuk awal ni saya buka untuk sesi soalan. Kalau ada soalan, any soalan berkenaan dengan perkembangan kanak-kanak, okay, perkembangan bahasa, okay, anak tak cakap lagi ke, anak tak duduk diam ke, anak apa, apa tu, ada ada apa-apa masalah lah yang yang mungkin saya boleh bagi pendapat. Ataupun mungkin kalau saya tak tahu nak jawab, saya cakap je lah tak tahu kan. So kalau saya ada jawapan tu, insyaAllah saya akan bagi pendapat lah. So mana phone saya nak tengok soalan? Masalah berkenaan bahasa, pemakanan, fine motor, kalau ada lah. Amirul Ali pun ada. Tambah dia family pula. Dah habis kerja ke? Nak bekerja ke kau? Dah habis student lah. Okay, siapa ada soalan saya tunggu. Saya tunggu kejap kalau ada soalan. Anything berkenaan perkembangan kanak-kanak. End the video. Adalah. Okay, tak apa. Sebelum keluar soalan, saya cerita sikit berkenaan masalah tu, apraksia. Sebab ada yang saya perasan ada komen-komen sebelum ni ada tanya berkenaan, minta saya explain berkenaan apraksia. Okay, apraksia of speech. Okay, dah ada soalan lah. Tak apa, nanti saya jawab. Ni saya cerita berkenaan apraksia jap. Okay. So, apraksia ni adalah masalah di mana kanak-kanak biasanya yang ada apraksia ni, dia mempunyai kefahaman yang sangat baik. Okay. Tetapi dia tak bercakap. Ataupun kalau bercakap pun mungkin sangat-sangat pelan. Okay. So, kalau apraksia ni biasanya dia adalah masalah kepada kita panggil sebagai motor programming. Okay, motor programming yang mana bahagian otak tak boleh nak programkan arahan untuk menghasilkan perkataan. Sebab tu bila dia dengar dia boleh faham. Okay, kanak-kanak apraksia ni apa yang dia dengar dia faham. Contoh kita cakap kat dia, okay, tunjuk apa, bagi arahan, dia boleh buat. Okay, kali ini saya cerita tentang apraksia of speech berkenaan dengan apraksia pada pertuturan. Okay, jadi kanak-kanak yang dengar apraksia of speech ni, dia boleh faham apa yang kita cakap. Maksudnya apa yang naik, apa yang naik ke otak, dia faham. Okay, dia faham. Kita bagi arahan, faham. Kita sebut perkataan, dia faham. Cumanya, dia tak boleh nak sebut balik. Sebab bila masuk, programming yang yang bahagian otak untuk menghasilkan balik tu ada masalah. Jadi kanak-kanak dengan apraksia ni selalu kita boleh nampak ciri-ciri dia. Satu, dia ada kefahaman yang bagus. Ada setengah tu ada yang delay, ada juga kefahaman yang tak bagus pun ada juga. Tapi kebanyakannya dia ada kefahaman dia baik. And then kalau kita suruh dia sebut, dia akan struggle. Okay. Maksudnya contoh kalau kita suruh dia sebut perkataan ataupun kita suruh dia buat bunyi ataupun kita suruh dia buat sebarang aksi pergerakan mulut yang berturutan. Ada orang naik tu. So, tapi kalau kita suruh tu dia akan struggle. Dia nak buat tapi kita panggil dia akan menunjukkan grouping behavior. Grouping behavior tu maksudnya dia nampak macam kalau kita katalah buat A, U, A, U. Dia macam tak boleh nak buat, susah nak buat. Ataupun kita kata macam gerakkan lidah kiri ke kanan berterusan, tak boleh nak buat. Siapa tu? Okay. So untuk kanak-kanak apraksia ni, dia punya ciri-ciri tu macam tu. Ada setengah tu dia punya sebutan tu mungkin ada yang boleh bercakap, tapi sebutan dia pelat. Kejap betul, kejap salah. Dia punya kesalahan sebutan tu, dia tak konsisten. Hari.
So dari segi sebutan tu tak konsisten. Maksudnya mungkin hari ni dia sebut bola betul, tapi tiba-tiba jap lagi bola dah bertukar jadi bunyi lain, boya ke, ataupun ataupun dia akan bertukar terus, tak faham langsung. Okay, jadi dia punya kesalahan tu tak konsisten. Dia keep bertukar-tukar. Maksudnya sebab dia perbezaannya, kalau kanak-kanak pelat, kesalahan tu selalunya konsisten. Okay, tapi untuk kanak-kanak apraksia, kesalahan yang dia selalu buat tu tak konsisten. Hari ni dia boleh sebut bunyi K, esok tak boleh pula, kejap lagi tak boleh, hari kejap boleh sebut K, kejap tak boleh, contohnya. Okay, so dia bertukar-tukar. Ada setengah tu, dia terutamanya perubahan antara perkataan ataupun perubahan untuk apa tu. Kalau lagi panjang dia akan lagi susah, sebab dia ada transition kan antara words ke words tu. Ayat dia akan lagi susah nak sebut, sebab dia ada perubahan, perubahan pergerakan pada dia punya anggota dekat mulut. So otak tak boleh nak bagi arahan dengan betul, jadi dia akan struggle untuk hasilkan bunyi yang betul. So itu apraksia lah. Okay, saya tengok sikit soalan. Anak saya berumur 5 tahun, baru saja free diapers, free pampers. Cuma bila berak dia akan pakai pampers, mungkin sebab dah selesa. Okay. Merah. Berak secara berdiri. Dia pakai pampers, berak berdiri. Macam mana nak ajar anak tu berak di tandas dan cuci sendiri? Mungkin cara penerangan. Okay, umur 5 tahun. Ni kena masuk bak toilet train ni. Anak lima tahun, saya tak pandai bagi tahu sama ada nak buat kecil atau besar. Jadi macam mana cara terbaik untuk toilet train? Okay, toilet train juga. Soalan sama, soalan sama. Sekejap lagi kita cerita pasal toilet train. Salam, anak saya 2 tahun 1 bulan. Dia cakap perkataan hujung-hujung. Sebut perkataan tertentu je lah. Tu masih, okay, kalau untuk 2 tahun 1 bulan cakap hujung-hujung tu masih normal. Okay, macam contoh dia cakap nak makan, dia akan cakap nakkan. Macam tu kan? So itu sebenarnya masih lagi normal untuk 2 tahun 1 bulan cakap hujung-hujung. Tapi kalau dia umur 2 tahun ni, dari segi bahasa, dari segi ayat dia, dia dah boleh buat dalam 2 patah perkataan. Okay, macam nak makan, nak susu, macam tu. Okay, so and then bilangan perkataan dia dah dah banyak masa ni, mungkin 50 lebih, 50 ke atas lah bilangan perkataan yang dia boleh sebut sepatah-sepatah tu. Okay, so untuk 2 tahun sebulan ni, 2 benda kena check. Okay, satu bahasa, bahasa dari segi vocab dia, dari segi perkataan dia ada berapa banyak, dah boleh sambung ayat ke belum. Yang kedua, sebutan. Sebutan kalau untuk 2 tahun 1 bulan cakap hujung-hujung masih lagi normal. Cakap hujung-hujung ni sepatutnya hilang by sepatutnya dah tak dah akan betul by 3 tahun. Okay, cakap hujung-hujung 3 tahun 2 bulan bila terlampau excited, geram atau marah, dia suka pukul pipi sendiri, pukul peha sendiri. Saya cuba beritahu elok-elok, baik terangkan dengan sebenarnya dia baik bang tarik. Ada cara yang boleh saya buat, dah check kat KKM chat dia clean. Nurse kata hanya bad habit. Dah tanya otis bro ni masa buat assessment, katanya mungkin sebab kurang sensory. Bro ni wah, dia apa, pukul dia kalau marah, dia pukul pipi, pukul peha sendiri. Suruh dia cari tempat yang lembut, suruh masa lepaskan perasaan kat situ. Tak payah ni, nanti ni OT jawab. Cuba menggigit benda yang suka rasa dengan mulut. Anak umur 2 tahun 6 bulan, gigi geram pertama dah komplit, geram kedua baru 1 bulan. Muka dia masih suka menggigit. 2 tahun 6 bulan suka menggigit, okey ke wah? 2 tahun 6 bulan, dah stop setahun setengah. Setahun setengah, okey. Kalau menggigit, masuk benda dalam mulut semua ni, setahun setengah biasanya stop. So kalau 2 tahun 6 bulan, sepatutnya dah tak menggigit dah. Kalau menggigit tu mungkin ada isu on sensory. Sensory dalam mulut. Dia mencari rasa di dalam mulut. Dia nak ada rasa bila dia gigit tu. Sebenarnya macam dalam mulut ni kita ada dua. Satu rasa. Okay, satu rasa maksudnya sentuhan dalam mulut. Yang kedua pada rahang, sendi rahang. Okay, so seeking tu, sensory tu mungkin boleh jadi pada rasa dalam mulut. Dia nak ada something yang dia rasa benda dalam mulut.
sebab mungkin dia punya sensory dalam mulut tu dia nakkan sesuatu, ataupun dia bila dia gigit tu dia dapat rasa rahang dia ni bergerak, sendi rahang tu, sendi kita panggil temporal mandibular joint, joint kat sini, TMJ kat sini. TMJ tu bukan tengkuk anggota Johor. Temporal mandibular joint kat sini. So bila dia gigit tu dia dapat rasa, so dia rasa best. So kalau untuk yang menggigit ni, ni semua soalan OT ni mesti ni bah. Banyak soalan OT ni ha. Lima kena paksa sebut kataan baru nak sebut, sebutan pun masih tak jelas cakap ujung-ujung. Okay, kalau untuk autistik 5 tahun kena paksa untuk sebut kataan baru nak sebut dan sebutan masih tak jelas. Untuk autistik yes, memang kebanyakannya memang macam tu. Sebab sebab kalau yang 5 tahun autistik ni memang apa tu, ada setengah autistik dia memang kena paksa sebut sebab dia orang kurang spontan. And then mungkin juga dari segi vocab dia sikit, vocab dia tak cukup banyak untuk dia spontan, spontan lebih banyak. Jadi kadang-kadang kalau untuk autistik ataupun sama juga dengan language delay yang biasa, kita kena bagi sediakan environment untuk dia gunakan bahasa dia tu. And memang kalau kita paksa sikit untuk dia sebut ataupun kita sediakan environment yang kita kena tunggu dia, maksudnya kalau dia nak something tu dia terpaksa sebut, itu memang memang biasa kita buat sebenarnya sebab kita tahu dia boleh sebut, cumanya kadang-kadang dia tak nak sebut. Okay, kalau untuk kes-kes yang memang dah boleh sebut cuma dia tak nak sebut pada certain-certain masa, yang tu kita boleh try untuk waiting. Kita tak adalah push marah dia kalau apa kalau tak cakap. Cumanya kita sediakan environment, contoh kalau kita nak dia sebut perkataan susu, kita sediakan environment time yang dia nak susu tu, dia kena kita tunggu, tunggu okay, dia sebut dulu baru dapat. Macam tu boleh je sebenarnya. Boleh ke paksa anak? Tengok keadaan lah, paksa tu untuk apa. Okay, sebab biasanya kalau untuk kanak-kanak yang memang ada delay dan memang tak boleh nak follow arahan semua, memang kita pun sebenarnya kita paksa. Tapi dia ada cara dia, paksaan tu ada cara dia. Okay, sebab kita nak anak tu tahu yang dia kena buat, walaupun walaupun dia nak mengamuk ke apa, dia tahu, dia kena tahu yang dia kena buat benda tu. Okay, so paksaan tu dia ada cara dia lah, bukanlah kita paksa sesuka hati. Yang tanpa melihat anak tu punya keperluan ataupun keadaan masa tu. So dia ada cara dia. Okay, kita start daripada awal atas tadi. Mak atas tadi. Okay, yang anak yang toilet train. Okay, kalau dia dah kencing dah boleh pakai pampers, okay very good lah. Tapi kalau untuk berak, dia still lagi tak boleh nak control, macam still nak berdiri dan tak boleh nak duduk lagi. So biasa kita tahu bila anak nak membuang kan. So cuma masa dia nak start membuang tu, ajar anak untuk duduk dulu atas toilet. Tengoklah biasa dah start duduk kan, tak mencangkung kan. Biasa ada tempat pakai, yang pakai pampers duduk atas toilet. Tak, still buka semua. Buka pampers, so try kat apa, lubang dubur tu main sikit dengan tangan. Biasa anak akan keluar terus sebab kita dah stimulate masa kat bawah. Sentuh bahagian bawah sikit je, just main-main sebab kita dah tahu memang dia akan keluar. Paksa je letak anak, just stimulate masa kat bawah. Biasa dia akan keluar juga. Tapi kalau anak yang tak boleh berdiri pun sama juga. Kalau dia tak boleh nak duduk, biar dia berdiri dulu. Tapi still stimulate masa kat lumpur dia lah. Tanpa pakai pampers. Biar berdiri pun it's okay. Sebab biasa kalau kita stimulate masa berdiri ataupun masa baring pun memang dia akan keluar. Sama juga masa yang still tak boleh macam stroke ke apa, dia tak nak buang terus, so stimulate je. Kalau yang buat tu apa, nak anak macam mana cara okay ni nak buang air, dia still tak pandai bagi tahu. Tak pandai bagi tahu yang mana ni? Yang buang nama apa? Ainul Fadila. Ainul Fadila still tak pandai bagi tahu sama ada nak buang kecil atau yang besar, jadi macam mana. Okey, kalau yang tak pandai bagi tahu lagi tu yang buang air kecil sebelum start toilet train, tapi kena apa setiap hari kena keep buat lah ni. Banyakkan minum air sebelum nak start train tu. Banyakkan minum air and then buat 15 minit sekali. Terus masuk toilet, terus masuk toilet. Dari segi timing lah. Timing. Dia start dengan timing, tapi kalau anak yang tak selesa lagi nak masuk dalam toilet, start dengan suasana toilet tu dulu. Biar dia play dalam toilet dulu. And then 15 minit sekali masuk dalam toilet. Letak air kat dia punya bebet tu sambil bunyi shh, shh, shh. Kalau dia tak nak keluar, it's okay, keluar balik.
And then 15 minit masuk lagi. Sebab kita nak biar dia rasa benda tu. Tapi masa dia dah keluar, dah kencing, bunyi sambil-sambil mulut tu. So nampak dia dah keluar baru cakap. Terus cakap, ha kencing, kencing. Macam tu je. Tapi biasa kena kerap 15 minit, 15 minit, 15 minit. Sampai dia dah betul-betul rasa selesa, baru start dengan setengah jam balik. Kalau dah setengah jam, okey, 2 jam sekali. Tapi sebelum start tu, minum air banyak. Segelas atau dua gelas dulu minum air. Sebab biasa kalau minum air banyak, dia tak boleh nak kontrol. Biasa lelaki dia tak boleh nak kontrol terus dia nak keluar. Sebab tu kita kena grading masa tu 15 minit. Paling cepat 15 minit atau 10 minit lah. So maksudnya dia cara toilet train ni, dia kalau biasanya lah yang kita buat sebenarnya, satu kita buat ikut timing. Kan untuk awal lah, untuk yang baru start, kita kira macam baru nak start ajar. Okay, sebelum ni mungkin tak pernah ajar lagi. Okay, baru nak start ajar. Ini kena tengok, satu kena tengok awareness anak. Sama ada dia memang dalam keadaan sedar ataupun tak sedar. Sebab ada setengah anak, contohlah kalau especially kalau yang autism lah, yang autism kadang-kadang dia tak sedar, dia masih lagi macam dalam dunia sendiri. Kalau yang macam tu memang agak susah sikit nak buat toilet train. So tapi kena banyak bagi macam sensory lah, sensory simulation untuk dia dapat balik awareness body dia. Okay, awareness pada body dia tengah buat apa. Sebab nak kencing, nak berak, dia kena sedar body dia tengah buat apa sebenarnya. Body dia, keperluan body dia apa. Okay, so awal tu masa bila dia dah ada kesedaran tu, okay, apa yang ni, apa yang biasa yang kita buat memang ikut timing. Yang tadi macam apa, macam teacher Wawa cakap, kita bagi minum air banyak dulu sebab kita nak dia kerap kencing. Sebab nak suruh dia rasa dulu. Suruh dia rasa yang kencing tu macam mana. Sebab bila kita minum air banyak, kita rasa nak terkencing tu kuat. Rasa nak terkencing tu kuat, okay, sebab air banyak. So start dulu dengan masa yang pendek. Contoh 15 minit sekali bawa pergi toilet. Okay, 15 minit lagi bawa pergi toilet. Kalau dia tak kencing pun tak apa kan, tak kisah. Tak apa, tak kisah. Just bawa pergi toilet, duduk, buatlah bunyi shh ke, ataupun letak air, letak ke air. Bunyi air tu kan kadang-kadang membuatkan rasa nak terkencing kan? Bunyi air tu, buka bunyi air tu. And then tunggulah kejap. Kalau dia tak kencing-kencing juga, then keluarlah. Lepas tu nanti 15 minit masuk lagi. 15 minit masuk lagi. Berapa lama tu? Sekerap yang mungkin, biar dia rasa betul-betul dah start 15 minit tu, memang dia keluar, keluar kencing, and then baru start dengan setengah jam. Lepas tu bila dah rasa, bila dia dah okey 15 minit tu, tambahkan masa lah, jarakkan masa. Jarakkan masa ke setengah jam tu, itulah. Okey, buat ulang benda yang sama. Okay, tapi setiap kali nak pergi toilet tu, kena cakap lah dekat anak, okay, nak kencing, nak pergi toilet, nak kencing, tunjuk ke toilet ke something. Sebab kita nak bagi tahu dia, ataupun kita nak ajar dia cara bila nak pergi toilet tu macam mana caranya. Okay, kalau untuk anak yang dah boleh tiru cakap, kita boleh guna perkataan macam kencing, berak, contoh macam tu, ataupun toilet. Okay, maksud setiap kali nak pergi tu kena sebut. Okay, nak pergi toilet ataupun nak kencing, tunjuk. Kalau yang tak boleh cakap, mungkin ajar untuk tunjuk ke arah toilet. Tunjuk. So next time kita nak, bila dia dah dapat rasa dia nak kencing, dia boleh bagi tahu. Kalau tak boleh verbal, mungkin dia boleh pointing. Okay, so setiap kali nak pergi toilet tu kena cakap, kena bagi tahu dia. Jangan terus bawa macam tu. And then ada Mazlinda. Mazlinda Kasim ni eh. Okay, kalau yang anak non-verbal, dia dah, tapi kalau pergi toilet memang dia kencing kan. So, try buat dengan visual picture. Gambar. Pakai gambar. Sebelum puan nak pergi tu, ambil gambar tu, tunjuk dulu, baru masuk toilet. Nanti setiap kali puan nak ajar untuk masuk, so dia ambil dulu kad toilet. So, puan ambil gambar toilet kat rumah tu, ambil gambar, print out. Okay, letak mulai minit ke apa tak kisah. Cuma ambil gambar tu mungkin tempik kat mana-mana. Kat peti ais ke, mana-mana yang dia senang dekat dengan toilet lah. Okay, tempik kat peti ais ke, yang mana yang dia senang nak ambil. So setiap kali nak pergi toilet tu, macam apa, macam contoh dia buat apa kalau dia nak pergi toilet. Tapi dia hanya akan pergi toilet bila kita bawa. Okay, setiap kali kau nak bawa pergi toilet tu, sebelum pergi masuk toilet tu, Suruh dia ambil gambar tu dulu. Katalah gambar tu kita tempik kat peti ais, ambil gambar tu, okay, bagi dekat mak dulu. Oh, pergi toilet, okay, baru pergi. So kita pakai behavior punya approach. Maksudnya visual punya, yes, approach. Itu one of communication punya cara. Kalau dia sebab dia non-verbal, jadi mungkin next time
kalau dah ulang banyak kali, next time bila dia nak pergi toilet tu, dia akan ambil gambar dan bagi, dan kita tahu dia nak pergi toilet. Toilet dalam kereta api, macam mana ni? Tak ada tuna dua merepek. Nadua Onwi, apa toilet dalam kereta api tu? Nadua Onwi ni speech therapy ya, dekat HRC. Ha. Dia suka merepek kat sini. Amalina Izati pun ada soalan. Umur berapa boleh start toilet train? Anak yang dah faham arahan lah. 2.5 tahun ke 3 tahun tu biasa dah belajar untuk... Sebenarnya nak toilet train secara normalnya, kalau ada 2 tahun lebih dah boleh start. Ada setengah tu awal. 2 tahun setengah tu dah boleh start. Especially perempuan. Perempuan lebih cepat, berbanding kan lelaki. Sebenarnya tempoh toilet train tu kita bagi, biasa perempuan 3 tahun tu dia dah boleh toilet train sebenarnya. Kan 3 tahun ke 3 tahun lebih. Lelaki lambat sikit 4 tahun. Dia macam tu. Itu yang normal punya, untuk yang normal punya anak-anak normal lah. Tapi untuk anak-anak yang mungkin kefahaman kurang, kesedaran kurang, yang tu akan ambil masa sikit. Kadang umur dah 5-6 tahun baru start. Macam kita kat sini pun umur berapa? Yang kita ada 5 tahun. Ada yang kecil 3 tahun lebih. 3 tahun lebih dah settle lah kan? 3 tahun lebih pun ada yang settle. Ada yang kita jumpa kat sini autism. Memang mula-mula tak ada awareness, dan kita start ajar balik awareness. Lepas awareness dah okey, dan kita start buat toilet train. Dan sekarang dah okey. Kita buat dalam masa berapa bulan je? Sebulan, 2 bulan je. Dan dia dah start okey, boleh toilet train. Tapi kat rumah buat jugalah. Okay, kena konsisten. Toilet train ni dia kena konsisten. Kat rumah, dekat sekolah kena buat. Sebab ada tu, ada setengah tu mungkin dekat rumah mak toilet train. Tapi bila pergi sekolah, dia pakai pampers. Sebab mungkin tak ada orang yang nak bawa dia pergi toilet kerap. Kat rumah buat. So bila tak konsisten tak macam konsisten tu, memang susah dia anak tu nak betul-betul dia faham. Dia susah nak faham. Especially kalau anak-anak yang delay ni lah. Apa peraturan bantuan untuk toilet train? Perlu ke beli tandas kecil untuk budak tu? Perlu tak? Kalau anak tu tak selesa, memang kena belilah. Sebab biasa tandas yang kita guna besar tau. Anak takut nak duduk. Kalau nak buang kecil, nak buang besar, dia takut nak duduk. Biasa kalau yang peralatan bantuan tu dia kecil sikit. Jadi budak ada gambar, jadi budak lagi menarik sikit lah. Menarik sikit lah. So sana nak ke toilet tu. Sebab dia ada tempat duduk kan, budak tu kan. Tempat duduk ke toilet. Mesti kita DIY pakai, ada kan. Kita pakai toilet, pergi toilet betul, tapi pakai tempat duduk yang budak tu letak. So dia ada gambar-gambar, dan benda tu soft, lembut. Dia tak sakit lah. Dia kecil. Dia kecil untuk dia duduk. So boleh pakai yang tu. Sebenarnya banyak je saya tengok orang pakai. Dan saya rasa mungkin benda tu membantu juga sebenarnya, kalau untuk especially kalau yang kecil, badan kecil. Sebab toilet dia ada tempat pegang. Yes, betul. Boleh je, apa-apa alatan untuk bantu boleh je. Asalkan kita memang nak dia free diapers. Anything yang membantu boleh je pakai, tak ada masalah sebenarnya. Oh, and satu lagi yang macam contoh kalau anak yang takut masuk toilet. Kalau anak takut. Anak tu memang nak fobia nak masuk toilet, dia memang takut. Macam mana nak buat? Ada setengah budak yang memang tak nak toilet. Pergi toilet... memang dia nak pamper saja. Okay, biasa kita start dengan play dalam toilet. Start dengan play, main air, main duck, something main air lah. Biar dia selesa untuk masuk tu dulu, baru kita train untuk toilet train. So kalau yang takut ni, okay, yang kes takut ni, toilet, tak ada kita panggil toilet play kan? Food play, boleh juga toilet play. Sebab macam masuk tu bukan untuk kencing ke berak, tak just nak biasakan dia dengan environment toilet tu. Suasana toilet tu dulu. Tapi masuk toilet tu mungkin masa nak mandi ke, mandi dalam toilet, ataupun buat something lah macam main bubble ke, main sabun-sabun, main-main pipe air tu ke, transfer air dekat toilet. Tapi kat dalam toilet, dengan adanya toilet kat situ, jadi kita nak dia biasa dengan kawasan situ, kawasan toilet tu. So next time untuk kita, and then baru bila dia dah start selesa tu, barulah sikit-sikit kita bawa dia untuk duduk atas mangkuk toilet tu. Dia kena sikit-sikit macam tu. Sebab kalau ada setengah tu kita terus type, terus bawa pergi duduk ke toilet, dia meraung-raung, tak sedar diri ke apa. So takut dia akan jadi rasa macam toilet tu macam satu benda yang menakutkan tu. Dia stres. Isha, Rina, siapa? Member. Okay. Ada soalan lagi. Ni semua soalan toilet train kan? Sebab hari kita cerita pasal toilet train. Okay, tak apa. Anak saya 2 tahun 2 bulan baru start toilet train. Ke anak pada sehari tu 6 kali kencing luar toilet. 2 toilet.
saya ajak dia kerja dalam toilet, tak keluar. Ah, memang macam itulah. Try biasa berapa lama puan masuk ulang-alik toilet tu? Kalau 15 minit tak jalan, kerap sikit lagi. Hmm. 10 minit sekali, 10 minit sekali. Sebab biasa dia kena kerap lagi lah. Tapi cuba minum air banyak sikit. Jadi kalau dia banyak, nak keluar tu senang. Kalau minum air sikit, nak keluar tu dia boleh tahan. Okey, tahan lah, tahan lah. Kadang-kadang dia tahan tau. Kadang-kadang budak dia bukan tak rasa nak kencing. Dalam toilet tu dia tak selesa, jadi dia tahan. Dia tahan kencing tu. That's why untuk yang awal ni, macam anak pun 2 tahun 7 bulan ni, bagi minum air banyak sikit. Minum air kosong. Air kosong, banyak sikit. And then start dulu dengan masa pendek kan. Start dulu masa pendek 15 minit. Kalau 15 minit pun dia terkucil kat luar, lagi pendekkan masa. Masa pendek alukan air letak air dekat dia punya itulah. Okay, bagi dia sebab rasa. Sebab biasa kalau letak air dia rasa nak terkecil, nak sebab masa tu dah macam sama juga yang nak merah tadi, kita stimulate bahasa. Sama juga kalau kita letak air tu yang dia terkena kat masa tu, sebab tu dia nak terus keluar. So 2 tahun 7 okey lah untuk start. Bagus. Okay, bagus lah. Dia duduk dalam toilet tapi najis tak keluar. Toilet pun dah beli, tangga beli juga, tapi tak nak berak kat toilet juga. Umur dah 4 tahun. Stimulate je lah. Cuba yang Puan Nur Baizura. Try yang buat yang tadi yang kita explain tadi. Try stimulate. Macam dia duduk atas bowl dan stimulate dekat dia punya bontot tu. Dekat dia punya muscle bontot tu lah. Lubur dia tu. Okay, dekat lubang dia tu. Kat luar je. Lagi soalan. Berapa dah? So hari ni kita bertolak. Toilet train ni sebenarnya dia tak adalah banyak sangat. Ada benda tu tak adalah nak kata complicated sangat. Cuma kita guna cara tu je. Even sebenarnya cara nak ajar toilet train tu memang kita selalu guna yang timing tu. Timing yang simulate tu. And also yang kita sebut tadi tu, memang tu cara dia yang kita nak guna. Ataupun pakai visual yang gambar tu. Itu yang biasa kita guna. Dia tak adalah nak kata teknik yang banyak sangat. Cumanya untuk anak tu dapat skill untuk toilet train tu, satu kena konsisten. Memang kena konsisten. Kat rumah kena konsisten. Dia tak boleh, kalau yang contohlah kat rumah, macam kat rumah buat, kat sekolah tak buat, ataupun kat sekolah dah buat, kat rumah tak konsisten buat. Jadi anak tu memang kita nak nampak dia boleh toilet train dengan betul, memang lambat. Okay, konsisten. Memang kena konsisten untuk toilet train. Sebabnya kanak-kanak tu dia nak kena rasa. Satu, dia nak kena rasa yang dia nak kencing tu. Ada setengah tu macam takut lah, kena apa tu, tahan lah, tak nak keluar lah. Dia sengaja tahan sebab dia tak nak berak kat situ. Tapi nak tak nak kena buat juga. Especially kalau anak yang dah ada awareness, yang dah tak faham, memang kita pun menghadapi situasi macam tu juga kan. Tapi nak tak nak kena buat jugalah. And then satu lagi kena tengok dari segi awareness anak. Okay, awareness anak. Awareness ni maksudnya, adakah anak tu boleh respon kalau kita cakap dengan dia? Adakah dia boleh respon kalau kita bagi arahan? Adakah dia boleh respon bila kita panggil nama dia? Okay, ataupun dia masih lagi berada dalam dunia dia sendiri. Okay, itu awareness. Maksudnya dia sedar ke tak kehadiran orang sekelilingnya, dan dia sedar ke tak body dia tengah buat apa. So untuk kanak-kanak yang awareness kurang, nak ajar toilet train memang agak susah. Okay, kita kena bagi dia sedar dulu. Kena bagi awareness dulu yang body dia tengah buat apa. Okay, bila dia melompat, dia tahu dia tengah melompat. Dia berlari, dia sedar body dia tengah berlari. So bila nak buang air, dia sedar sebenarnya dia tengah buang air. So lepas tu barulah dia tahu pergi toilet tu fungsi dia apa. Kalau tak, dia tak faham pun fungsi pergi toilet tu apa, sebab dia tak sedar pun apa jadi kat dia. So that's why ada yang bila suruh anak tu kencing, sebenarnya kita selalu galakkan dia untuk tengok. Untuk tengok. Sebab kita kencing. Tengok sambil tu sebut kencing. At least dia tahu, okay, kencing tu rasa macam tu. Dan air keluar, macam contoh dia tengah, masa tengah kencing tu, suruh dia tengok macam dia tengah kencing, air keluar contohnya. Untuk awal-awal je lah. Kita tak nak lah sampai nanti dia dah boleh rasa, dah okay, tak payahlah tengok lagi dah. Awal-awal je untuk bagi dia kesedaran. Soalan saya ke atas tak berkait dengan toilet train, tapi harap dapat cara lain. Yang tadi yang pukul-pukul. Mana? Oh, okay. Seeking. Macam mana? Okay, yang Puan, apa nama? Nurizati. Okay, mungkin anak ada masalah sensory tactile. Dia kurang terima. Dia dua lah, sama ada sensory ataupun behavior. Behavior. Dia dua. Sebab apa dia pukul? Kalau dia pukul memang sebab nak lepas perasaan.
dia pukul tu memang sakit ke tak? Kalau dia sakit, kalau dia pukul, biasa dia akan pukul sakit tu, last kali tu dia akan slow. Contoh eh, dia contohlah dia pukul-pukul diri dia kan, pukul-pukul diri dia. Tapi kalau kita buat tak peduli, nanti dia makin lama mungkin slow. Sebab jangan dia rasa pukul sakit. Kalau yang macam tu, tu lebih kepada protest behavior. Biasa kalau macam tu, kalau dia start pukul, jangan tegur, jangan apa, biar je dia pukul. Sama juga kalau budak nak marah, dia hantuk kepala kat dinding. Ada. Dia hantuk kepala dinding atau kepala hantuk kepala kat lantai. Dia nangis-nangis, bergolek-golek, dia hantuk kepala kat lantai. Tapi kalau kita biar, dia hantuk sekali kuat, lepas tu dia berhenti sebab dia rasa sakit. Kalau yang macam tu sebenarnya lebih kepada behavior, protest behavior. Tapi kalau dia pukul memang sampai memang lebam-lebam, sampai dia memang tak nampak dia sakit, yang tu mungkin sensory. Mungkin dia dia kurang hypo, kurang sensitif. So cara lain, kalau lah let's say, kalau kata on behavior, kalau behavior sebenarnya biar je dia nak pukul, pukullah diri dia sendiri. Jangan cakap no, yang biasa kalau kita cakap no tu sebenarnya kita dah bagi attention untuk dia, sebab tu dia keep buat perangai. Kalau kita ignore. Maksudnya dia, contoh kalau dia nak pukul, nampak dia buat, dia dah marah, kau tak tahu je buat hal sendiri. Itu kalau yang behavior, kalau yang behavior. Tapi kalau yang sensory lain, kalau yang sensory kena apa, buat macam mana? Prepare tempat lain. Prepare tempat yang lembut. Contoh tempat lembut, so dia pegang tangan dia untuk pukul tempat lembut. Kalau nak lepas perasaan, nak marah ke apa, pukul sini, jangan pukul diri. Contoh macam bantal ke, sofa ke, sofa ke, bantal ke, dia tak tak rasa sakit. Sebab bola, kalau budak ni nak lepas perasaan je. So kalau sensory dia, maksudnya kita alihkan pukul tadi tu pada pukul benda lain. Sebab dia kalau sensory dia nak rasa nak benda rasa tu. Tapi kalau dia marah baru pukul, sebenarnya lebih kepada behavior, saya kata, saya rasa. Sebab kalau tapi dia excited pun ni juga, excited geram atau marah. Okay. So tengok juga. Sebab kalau sensory, kadang-kadang dia tak mengira masa, tak excited, tak marah, tak sedih pun dipukul juga. Itu kalau sensory. Tapi kalau ada time-time tertentu je, macam marah baru pukul, yang tu lebih sebenarnya lebih kepada behavior. Kalau behavior ni selalunya kita ignore je. Kita tengok sejauh mana dia nak pukul, sekuat mana. Selalunya kalau ignore, memang budak akan berhenti. Selalunya lah. Tapi kena take time sikit lah, masa sikit. Okay, jangan tegur. Sebab tegur tu kita dah start bagi attention dekat dia. Sebab biasa kanak-kanak pukul ataupun hantuk kepala ke pukul dia sendiri sebab dia nak attention. Dia nak kita, dia nak kita ikut apa yang dia cakap, sebab kita panik bila nampak dia pukul diri sendiri. Itu je. Dua tahun bulan depan dia pandai, tak pandai cakap lagi. And arahan pun ada yang dia faham, ada yang tak. Tapi bila nak buang air besar, dia duduk mencangkung. So bila saya nampak dia mencangkung tu, saya cepat bawa dia masuk masuk toilet. Tapi bila masuk toilet jadi, terus tak jadi buang air. Dia main pula toilet tu. Oh, sama juga kes macam ni, kes yang macam tadi tu lah, yang mungkin dia rasa nak kencing, tapi bila masuk toilet tu macam hilang pula. So mungkin tak cukup, boleh tahan. Kalau nak kalau mungkin nak berak, boleh stimulate bahagian dubur. Tapi kalau yang nak kencing, mungkin lalukan air dekat bahagian tu. Take time sikit. Tapi dia baru nak masuk 2 tahun. Okay lah. Kecil lagi. So kalau rasa bawah 2 tak rasa lagi kan. Kalau bawah 2 tahun ni biasanya tak mungkin dia tak berapa nak rasa lagi. Tapi still okay lagi untuk umur macam tu. 3 tahun 6 bulan si Ari cakap dia tak payah pakai pampers, tapi tiap kali lepas mandi dia tak mahu pakai baju kalau tak pakai pampers pula. Dah siap beli spender katu-katu, tapi still tak mahu juga. Macam mana nak elak dia dari tak pakai pampers? Sebab kalau dia masih pakai pampers, tak jadi saya nak teletri. 3 tahun 6 bulan, okay? Dia kalau tak pakai pampers, tak nak pakai baju, dia tak apa, biar je lah, tak payah pakai baju. Tengok berapa lama dia tak nak pakai baju. Dia yang ni lebih kepada behavior ni. Lebih kepada behavior yang mana dia manipulate. Dia nak kita ikut cakap dia. Sebab memang ada kan kat anak-anak yang memang macam tu. Dia nak kita kena ikut cakap dia. Okay, nak kena pakai pampers dulu, nak kena pakai seluar dulu baru pakai baju. Ada juga kalau pakai salah pakai baju dulu marah. Contohnya kan. Tapi benda tu sebenarnya benda yang apa tu kita panggil, dia sebenarnya biasa je. Kanak-kanak stimulate pula, kanak-kanak manipulate adults ni sebenarnya biasa. Cuma macam ni, let's say kalau dia tak nak pakai baju, tu sama ada pakaikan juga baju tanpa pampers
Dan dia tak apa, dia nak nangis nangis. Tak macam maksudnya jangan takut anak nangis kalau kita buat macam tu. Okey, nak pakaikan baju ataupun memang okey tak apalah, tak payah pakai baju, Pampers pun tak payah pakai. Ataupun Pampers tak ada, so tak payah pakai. Pampers tak ada. Tunjuk dekat dia yang kotak Pampers ataupun plastik Pampers tu dah kosong ke kan. Ah, cakap Pampers dah tak ada, habis. So kena pakai yang ni. Ataupun mungkin okeylah kalau dah macam spender semua tu, kartun-kartun mungkin benda tu boleh menarik juga. Ataupun memang okeylah tak apa, tunggu. Ataupun bagi reward lain ke. Dia ada banyak cara lah, mungkin reward lain. Okey, kalau pakai baju, tak pakai Pampers, okey dapat pergi main playground ke contohlah. Okey, dia ada reward lain sebab kalau dia faham benda-benda macam tu, kita boleh bagi reward yang macam tu. Okey, so tapi yang penting jangan apa anything, maksudnya jangan pakai Pampers. Tu je. Syarat dia jangan pakai Pampers. Kalau pakai Pampers memang sebab, Pampers lah. Sebab dia akan nak atau dia memang tak, sebab kadang-kadang dia tak selesa sebenarnya bila tak pakai Pampers, especially yang baru nak start. Dia memang akan, kalau tak pakai Pampers tu nanti dia terpegang-pegang sebab dia tak selesa. Memang macam tu. Kita train kat sini pun memang macam tu juga jadinya. Anak tu nanti duk pegang seluar, duk tarik-tarik seluar dia tak selesa. Tapi nak tak nak kita buat juga, walaupun dia tak selesa macam mana pun kita still buat juga. Tapi benda tu sekejap je sebenarnya, lepas tu dia dah okey. Lepas tu bila pakai Pampers yang dia jadi tak selesa, dia terbalik. Kencing pun dia cakap berak walaupun saya dah betulkan banyak kali. Kencing je tak berak pun. Macam mana nak betulkan anak 2 tahun 2 bulan? Kencing lah, kencing lah. Oh, ni mungkin dia still confused lagi ni. Kencing tu apa, berak dua tu tahan. Apa. Dia tak faham. Dia tahu benda keluar nama dia berak. Air ke, besar ke kecil, nama dia satu je berak. Sebab dia untuk umur macam ni, biasa dia ada, kita panggil over extension. Dia memang generalisekan satu perkataan kepada semua benda. Tapi kalau yang macam untuk 2 tahun 2 bulan, kalau dia dah boleh sebut berak, maksudnya masa contohlah masa kencing tu, kalau keluar air dia tu cakap, oh ni air keluar kencing. Tapi betul lah, just keep bagi tahu je sebenarnya. Kalau yang macam ni, just keep bagi tahu. Sebab nanti dia akan faham. Sebab sekarang ni mungkin 2 tahun 2 bulan dia tak berapa nak rasa lagi yang mana satu. Mungkin dia rasa ada benda keluar tapi tak tahu mana satu. Okay, so tapi just keep bagi tahu je. Kalau dia berak, cakap dia, oh tengah berak. Walaupun dia cakap berak, kita tak payahlah cakap, oh salah. Kita just bagi tahu balik. Kalau cakap berak, eh ni kencing, tengok tu air keluar kencing. So just bagi tahu je. Itu memang lebih kepada vocab sebenarnya kalau yang macam ni. Untuk 2 tahun 2 bulan kalau dia over generalize, masa tu masih lagi normal sebenarnya. So tugas kita just untuk bagi tahu benda tu, yang dia dua benda yang berbeza. 5 tahun selalu tengok cerita Upik Ipin sebab dia ada speech delay. Kenapa sebab dia ada speech delay kena tengok cerita Upik Ipin? Sekarang alhamdulillah boleh buat ayat lengkap dan 5-6 patah. Cuma sekarang ni bila tanya, tadi kat sekolah belajar apa? Kalau makan apa, dia akan jawab apa yang dalam cerita. Dia akan jawab apa ni? Yelah sebab dia. Banyak sangat cerita Ipin ni. Memang dah familiar dengan Ipin je. Dan kepala dia cerita Ipin je dah. Tak ada cerita lain. So kalau dah boleh buat 5-6 patah, okay good. Dia apa yang dia cakap tu, Dia hafal. Dia tak boleh nak guna. Dia hafal apa yang ada dalam cerita Ipin tu. Okay, cuma macam ni lah. So kalau macam ni, kalau nak ikut, kalau nak buat untuk anak yang macam ni, mungkin boleh ambil tahu kat sekolah dia buat apa dan makan apa. Mungkin sebelum balik tu tanya cikgu kat sekolah tadi aktiviti dia apa, dia makan apa. So bila balik nanti, tanya, bila puan tanya balik, kalau dia cerita pasal yang Upik Ipin, puan boleh cakap balik, itu Upik Ipin tadi kat sekolah adik ni, adik kan buat benda ni. Puan cerita balik dekat dia apa yang kat sekolah dia buat. Kan tadi ada main ni, kan tadi makan ni. Kalau dia cakap, ya ha, tu makan tu, yang tu tadi Upik Ipin bukan. So maksudnya kena explain balik dekat dia. So ya, mungkin dia ingat benda tu. Sebab mungkin dia dah banyak kali tengok cerita Upik Ipin, jadi benda tu melekat kat dalam otak dia. Okay, yang tadi benda yang jadi kat sekolah tadi, mungkin dia tak boleh nak recall sebab benda tu tak melekat. Mungkin jadi, yelah sebab setiap hari benda bertukar-tukar, permainan mungkin bertukar-tukar, makanan mungkin bertukar-tukar. Jadi dia perlukan masa untuk dia capture benda-benda yang berubah tu kat sekolah. So dia takes time sikit. So peranan pun ceritakan balik apa jadi kat sekolah dia. So that's why sebelum balik sekolah tu, tanya dulu cikgu tadi buat aktiviti apa, makan apa. So nanti bila balik, puan tanya, dia tersalah recall information, dia ter-recall yang Ipin-Ipin. Puan cerita balik yang betul. Cakap, ni yang tadi kan makan ni, suruh dia just ajar untuk recall. So mungkin dia ada masalah untuk recall maklumat yang baru. Macam mana mild autism
still berak dalam seluar non-verbal umur 5 tahun. Okay. Untuk Puan Lisa Nadia, okay. Untuk my autism, yang ni satu kena tengok awareness masa cerita tadi. Tengok awareness anak okay ke tak. Okay, kalau awareness tak okay, memang dia selalu tercicir. Kita nak buat toilet terapi pun memang sangat susah. So yang ni kena banyak bagi simulation on sensory punya part. Untuk dia sedar body dia tengah buat apa. Sensory dan juga physical. Sensory dan physical activity. Gross motor dan fine motor. Taklah gross motor lah. Okay, teknik tu ada banyak lah. Macam panjang pula nak cerita. Tapi kalau kata let's say, ataupun kalau awareness dia dah ada sikit-sikit, mungkin tak berapa bagus sangat tapi dah ada, mungkin boleh cuba guna gambar. Okay, guna visual yang macam kita cerita tadi. Okay, gambar tempik kat mana-mana. Setiap kali pergi toilet, ambil gambar bagi, dan baru pergi toilet. So ajar dia dengan cara visual. Mungkin sebab kadang-kadang autism ni, kadang-kadang dia orang lebih visual berbanding verbal. Dia sangat visual. Jadi kadang-kadang visual tu lebih mudah untuk dia faham. Okay. Okay, satu soalan last. Cik Puan Hidayah, twin saya 1 tahun 1 bulan, tiap kali nak buang besar dia akan lari ke toilet, tapi buang kecil nak kat Pampers. Macam mana nak bagi kencing kat toilet juga? Bila suruh kencing kat toilet, dia tak nak, dia tunjuk Pampers. Memang terlalu awal, tapi naluri dia sendiri-sendiri bila nak buang besar kan toilet, cuma air kecil. Oh, ni terbalik ni. Biarkan dia dulu berak kat toilet, dia kencing dalam Pampers. Tahun 11 bulan. Okay, oh tahun 11 bulan. Maksud 2 tahun. Ni kes yang macam nak berak dekat tadi lah kan. Kes yang macam nak kencing dekat, nak kencing okey kat toilet tapi berak kat Pampers. Tapi ni terbalik, maksudnya berak kat toilet tapi kencing kat Pampers. Visual pack. Okay. Semua tadi macam mana simulik dia? Yang kencing tu? Lalukan air. Kalau nak ajar untuk kalau kencing, dah start dengan timing tu, lalukan air kat dia punya. Cuba yang tadi tu lah, yang Cik Puan Hidayah ni macam nak buat timing tu, yang macam ni cuba bagi minum air banyak sikit sampai dia tak tahan. Kira macam kalau nak macam kencing tu, bawa pergi toilet tu memang kencing memang juga kencing. Sebab tak boleh nak tahan dah. So bila macam tu dia akan terus, dia akan terus dapat rasa. Sebab ada setengah yang tak nak ni sebab dia boleh tahan sebenarnya. Dia boleh tahan dan dia selesa buang dalam Pampers. So bagi minum air banyak, so bila pergi toilet tu memang tak tahan, memang keluar. Lalukan air je terus keluar. So boleh try macam tu. Macam mana nak start anak girl 2 tahun 6 bulan bila saya tak pakai Pampers setiap 5 minit toilet buka selama seminggu? Macam ni? Tak pakai Pampers setiap 5 minit ke toilet buka selama seminggu. Girl 2 tahun 6 bulan bila saya tak pakai Pampers setiap 5 minit ke toilet buka seluar sendiri. Mungkin dia rasa. Dia dah start rasa kot. Maksudnya kalau tak pakai Pampers ni, saya nak fahamkan. Maksudnya 2 tahun 6 bulan bila dia tak pakai Pampers, setiap 5 minit dia pergi toilet dan buka seluar ke? Dia baru pergi start sendiri dia ke macam mana? Rasa ni baru start toilet training sebab tu anak dia macam rasa tak selesa terus pergi toilet. Rasa tak selesa terus pergi toilet. So 15 minit sekali. Tapi bagus lah sebenarnya. Bagus lah. Sebab dia dah boleh kontrol untuk rasa tu. Dia dah boleh start rasa. Cumanya kira kalau dia pergi toilet tu cuba duduk. Kalau tak kencing tak keluar pun tak apalah. Tapi sebab dia nak pergi kan, tu bagus lah. Pergi buka seluar sendiri just. So dia rasanya yang ni dia baru nak belajar untuk rasa. Mungkin dia rasa macam macam ataupun mungkin sebab tak pakai Pampers dia rasa geli dengan seluar. Dia rasa geli-geli tu mungkin dia rasa macam nak tak kencing. So dia pergi toilet. Bila pakai seluar balik nanti dia rasa geli-geli seluar tu mungkin terkena ke apa. Dia pergi toilet dia tapi tak kencing pun. Kan? Tapi tak kencing tak apalah. So at least dia tahu pergi toilet sendiri semua tu. So next time bila kerap berlaku, dia akan start rasa bila sebenarnya timing yang betul untuk kencing. Tapi tak kira baguslah untuk anak yang boleh pergi toilet sendiri macam ni. So tak ada masalah sebenarnya kalau nak pergi then okeylah. Yang tak nak pergi tu yang masalah, nak pergi okey. Dah habis dah soalan? Yes. Okey, soalan dah habis. Tadi soalan Puan Nadia tadi last sekali kan. So dah berapa minit? 43 minit. So saya rasa itu saja. Okay, dia harap menjawab semua soalan berkaitan toilet train. Dan insyaAllah nanti kita jumpa lagi. InsyaAllah esok. Kalau live esok. Right, so tak lekan. So itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan kat cakap.